salam sejahtera semua. Saya Nishiki, pelukis komik untuk Lawak Pasal Meow dengan Lawak Tapau. Anda boleh dapatkan komik-komik saya di Carnival Komik 4.0 at Popular yang berlangsung hingga 30 hari bulan September di semua kedai buku Popular dan Harris. 10% hasil jualan akan disalurkan dalam bentuk alat tulis kepada rakan-rakan sekolah terpilih yang memerlukan. Anda akan nikmati rebate sebanyak 10% bagi semua komik gemaran bahasa Melayu dan Inggeris. Jomlah sertai dan membantu rakan-rakan sekolah yang memerlukan.